Melampam guna umpan pucuk kangkung. Okey, selalu pucuk kangkung orang buat pecal ke, buat yun taufu ke. Okey, sekarang kita buat umpan pula. Okey jom saya tunjuk macam mana caranya. Saya guna pancing spinning. Lepas tu ada pelampung dengan perambut. Tekan merokek pula. Tekan kecil je. Tekan puyuh lebih kurang lah. Okey, ni setup dia. Pelampung ni kalau boleh ambil yang kecil sikit. Ini main tangkap muat je ni. Okey. Mula-mula kangkung lepin. Okey, nampak tak? Dah ada yang mula makan pucuk-pucuk kangkung yang saya baling tadi. Okey, ada yang makan dah. Jom. Mula-mula kita cari pucuk kangkung. Okey. Ambil yang muda dan yang belum terbuka. Lipat-lipat sikit. Cair. Okey. Simple je. Lepas jauh sikit. Biar. Yes. Mantap. Umpan pucuk kangkung. Oi, boleh makan. Yes. Dapat lagi. Kangkung. Tahu ada lampang tak mana pucuk kangkung yang putus-putus kepalanya ni. Pucuk-pucuk muda ni. Kerja lapam ni. Ush. Hasan. Dapat lagi. Dapat lagi. Dapat kangkung dia makan. Yes.
sesi kita hari ni. Cukuplah untuk hari ni. Mancing lampam guna umpan kangkung. Guna umpan kangkung, joran anda pasti melengkung. Cik, mantap. Okay. Kepada siapa yang telah menekan subscribe channel saya dan kepada yang belum, sila tekan subscribe untuk support. Terus support channel saya dengan menekan subscribe. Siapa tekan subscribe, dia handsome. Okay. Cantik.